ये जगह पर ही है, स्टॉल ही है। Seru, mantap. Suruh bawa ni pakai tu dah orang pun bawa ni. Tadi tu ada balai tu kok tadi. Komel ni. Sudah 30 yang kan. Paling di atas itu ALC. Oh,
Boleh dia di tengah yang ini. Ayo, kita yang beribad diri. Apa? Orang lagi lep ini. Dari apa deh? Ini
Kalau sama Agusti ini, guys. Jatuh.
Sarap. Yeah!